Cukuplah bro, tak lara dengar sembang. Siang malam pun nak dengar korang sembang. Makin lama makin aku jadi geram. Sembang tumbang korang makin kencang bro. Relaxlah sikit bro. Hai, assalamualaikum dan selamat petang. Terima kasih kepada semua yang menonton. Bersama saya lagi hari ini, Farizul Shukri, dalam rancangan Sembang Petang DAG. Okey, seperti biasa, hari ini saya ada tetamu, iaitu Tuan Arif kita. Ya, saya. Okey, Tuan Arif, boleh kenalkan diri? Saya Umar Arif bin Burhanuddin dari Kajang. Saya cover dari Kajang. Saya berjaya, Putus Jaya dan Semenyih. Saya okay. Di bawah apply saya iaitu Mak Syarifizul. Mak Syarifizul. Okey. Dan saya punya master degree saya AIM. Okey, oh ni tim AIM lah ni. Ya, saya tim AIM KL. Okey, alhamdulillah. Okey, hari ini ni Tuan Arif ni datang ke HQ ni buat apa ini? Oh, saya ini untuk restore bantal 5 biji, ya bantal S-class lah, tu bantal S-class. Okey, restore bantal lah hari ni. Okey. Selama Tuan Arif join di AG ni, dah lama mana join dan dah berapa biji terjual? Saya join itu 24 bulan 4 okay. Dah 1 bulan 7, maknanya dah 3 bulan lah. 3 bulan lah, plus minus 3 bulan lah. 3 bulan lah dah join. Okey, dah berapa biji dah terjual selama join? Alhamdulillah saya dah terjual lebih kurang 600 biji lah. Bantal 600 biji? Yes, 600 biji bantal di AG. Oh, dalam masa 3 bulan? Yes, 3 bulan. Okey, daripada tim tim sendiri ataupun daripada HQ pernah tak dapat apa-apa reward ke apa ke? Alhamdulillah saya pernah dapat reward itu lebih kurang 11.5 saya join. Okay. Dapat RM500 daripada grup DAG KL lah under AIM. Under ML AIM? Yes. Alhamdulillah. Okey, ucap terima kasih sikit kepada ML AIM. Saya terima kasih kepada AIM, master lead saya kerana memberi peluang untuk dapat RM500 nama 11.5. Okey. Kenapa Tuan Arif pilih DAG? Kerana DAG banyak memberikan saya peluang untuk mendapat duit sampingan, okay, income dan support daripada team dan daripada CEO sendiri buat live Facebook yang hari-hari bantu. Ada bantu daripada DAG, DAG bantu daripada segi live apa betul. Semua ni lah. Okay, selain tu apa lagi yang membuatkan minat, yang tertarik? Selain tu saya dapat jual bantal di online, jumpa customer, feedback yang menarik. Okay. Baik yang positif daripada customer sendirilah. Okey. Daripada bantal ni terbaiklah kualiti dia dan mudah dapat di pasaran-pasaran luar lah. Okey, macam mana cara Tuan Arif jual bantal DAG ni? Mula-mula saya jual di dengan family, dengan saudara, lepas tu saya jual online di Facebook, di IG. Tu saya buka offline lah. Ini buka booth di area-area Kajang, Sedang. Banyak-banyak di bangunan kerajaan lah. Okey, okey. Okey, 600 biji terjual lah. Betul. Macam mana feedback daripada customer di antara 600 biji yang terjual tu? Kebanyakan feedback dia ialah bantal ni dia kata gebu, boleh dibasuh. Lepas tu, apa, memang terbaik lah daripada segi dunia material dia, polyester dia, apa, microfiber. Okey. Okey. Soalan terakhir saya nak tanya Tuan Arif. Tuan saya difahamkan Tuan Arif banyak buka kabut sale tepi jalan. Betul. Okey. Customer yang datang tu kebanyakannya dah kenal ataupun tertanya-tanya bantal apa ni? Yang kebanyakan belum kenal lah. Maknanya dah tahu sendiri produk ni daripada Facebook, daripada IG. So bila diorang pegang bantal sendiri, gebunya dan dan apa bagus bantal ni, diorang akan apa tertarik untuk belilah bantal ni. Okey, okey. Okey, terima kasihlah. Itu sekian sajalah daripada saya bersama dengan Tuan Arif petang ni dalam rancangan Sembang Petang DAG. Okey, terima kasih kepada semua yang menonton. Ingat DAG, ingat Mata Hotel dan sleep like a king. Assalamualaikum. Cukuplah bro, tak lara dengar sembang. Siang malam pun nak dengar korang sembang. Makin lama makin aku jadi geram sembang.